kita buat saringan terhadap 41,000 di kawasan berisiko tinggi. Bukan semua eh. Di dalam kawasan 178,000 tu, 178 tu kita buat saringan 41,000. Daripada 41,000 tu kita dapati 1,709 positif. 1,709 ataupun lebih kurang 4% daripada jumlah 41,000. Bukan jumlah keseluruhan pajak, jangan silap eh. Nanti melenting pula kementerian pajak. Bukan keseluruhan, jumlah daripada 41,000 tu.